أعوذ بالله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا أما بعد. Yang saya muliakan Tuan Pengurusi Surau Al-Hidayah Bandar Saujana Putra Jenjarum, seterusnya ahli jawatan kuasanya, Tuan Imam, Tuan Bilal, tok-tok guru, tuan-tuan guru, para alim ulama, ketua-ketua masyarakat, barisan pemimpin-pemimpin, ahli-ahli ternama yang saya tak mampu sebut satu persatu, YB-YB, Tan Sri-Tan Sri, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Dif-Dif kehormat, orang-orang kaya, jutawan-jutawan, hartawan-hartawan, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang hadir pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Dah makan ke belum? Patut macam lapor. Yang belum makan, insya-Allah makan kat syurga Allah. Amin insya-Allah. Pertama-tama dan selamanya kita mengaturkan rasa syukur kepada Allah kerana Allah masih hidupkan kita sampai sekarang. Hadirin sekalian, hari ini saja tak tahu berapa juta yang Allah Taala jumpa. Yang mana hadis sekalian tak ada peluang untuk apa dia yang telah kembali ke rahmatullah untuk hidup kembali. Mereka menyaksikan firman Allah Subhanahu wa taala, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Shadaqallahul azim. Ya Allah, kami melihat, ya Allah. Melihat apa dia? Api neraka menjulang-julang. Wa sami'na, kami dengar apa dia? Tolong jeritan-jeritan orang yang mana diazab, ya. Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kembalikan kami semula ke dunia, mudah-mudahan kami dapat beramal saleh. Hadis sekalian, alhamdulillah dalam sibuknya kita ni, kalau nak kira-kira duit tak habis. Nak kira kerja tak habis. Tapi apa dia? Allah bagi peluang dan ruang duduk di taman-taman syurga Allah seperti ini. Hadirin sekalian beruntung kerana bila kita ada Allah, kita ada segalanya hadirin sekalian. Ya, tapi ada di antara kawan-kawan kita, member-member kita yang masih bergolek-golek atas tilam main telefon, baca WhatsApp. Ya, bimbang berasap pula telefon tu. Nak betul hadirin sekalian, alhamdulillah dalam kesibukan masa itu Allah Taala letakkan kita tempat yang tepat. Orang yang mana dia berharga, dia akan meletakkan dirinya di tempat yang berharga. Hadirin sekalian, hidup ni seperti ais. Yang mana guna tak guna kita akan cair, betul tak? Ya, guna tak guna kita akan sampai ke garisan penaman. Jadi alhamdulillah hadirin sekalian, Allah Taala letakkan kita di taman-taman syurga Allah. Kata ulama, siapa yang sudi duduk di taman-taman syurga Allah di dunia lagi, maka Allah akan letakkan dia di taman-taman syurga Allah di akhirat nanti. Tapi siapa yang tak sudi, kata ulama, untuk duduk di taman-taman syurga Allah di dunia lagi, maka jangan mimpilah dia boleh duduk di taman-taman syurga Allah di akhirat nanti. Subhanallah. Jadi alhamdulillah hadirin sekalian, insya-Allah pada malam ini saya ditaklifkan, diamanahkan untuk menyambung pengajian. Ini satu kitab yang sangat hebat hadirin sekalian, Tanbihul Ghafilin, peringatan bagi orang yang lalai hadirin sekalian. Di antara kita sendiri setiap hari kadang-kadang kita lalai dalam hidup. Bencana yang paling besar bukan tsunami, bukan rumah terbakar, rumah roboh, kena makan dengan buaya, bukan. Bencana paling besar kita mati dalam keadaan lalai hadirin sekalian. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan kita sama-sama belajar kitab Tanbihul Ghafilin, peringatan ya bagi orang yang lupa. Jadi hadirin sekalian, lupa lalai samalah ya. Kerana kita ni semua nisyan ya, insan daripada ya perkataan yang bermaksud lupa, pelupa kan. Ya, jadi hadirin sekalian, mudah-mudahan kita sama-sama insya-Allah ya dapat belajarlah sedikit sebanyak ya peringatan yang telah
dikarang oleh Abu Lais Ats-Samarkandi, ya, seorang wali Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat hebat. Jadi sebelum kita teruskan, sukalah saya mulakan dengan kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, hadirin sekalian, insyaallah buka surat 32 yang mana ada kitab, ya. Belah bawah sekali Abu Lais, ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abu Lais dengan sanadnya, ya, meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, innal mu'mina idza ihtadara atathu al malaikah bihariratin, ya, bihariratin fiha miskun wa dhabairur raihan wa tusallu ruhuhu kama tusallu sya'rah minal ajin wa yuqal, ya, seorang mukmin jika sakaratul maut didatangi oleh malaikat dengan membawa sutra yang berisi misk. Apa maksud misk? Kasturi, ya. Kalau kita pergi negara Arab di sekalian, ya, ada tulis apa dia? Ada tulis misk. Misk ni maksudnya kasturi. Kasturi daripada, ya, kantung kijang, darat di sekalian. Betul tak? Ya, jadi di satu darah yang mana apa dia, yang menghasilkan bau wangi di sekalian, ya, duduk dekat dalam kantung kijang, ya, misk, kasturi, dan tangkai-tangkai bunga, ya. Kemudian dicabut rohnya bagaikan mengambil rambut di dalam adunan, ya, sambil dipanggil, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, ya, wahai roh yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan perasaan rela dan diredai. Hadis sekalian, hanya orang yang mana hatinya bersih, hatinya tenang, yang mana dia boleh apa dia boleh masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis sekalian, anak-anak muda, darah-darah muda, hatinya bergelojak. Ya, kita tengok anak-anak kita terkijau-kijau, lompat-lompat, ya. Sebab apa dia? Sebab dia masih kosong lagi daripada apa dia? Daripada nilai-nilai iman, nilai Islam, ya. Yang mana hadis sekalian, tapi dia tak menanggung dosa, ya. Yang mana darah dia apa dia? Kalau tengok anak-anak muda kita, elok-elok yang dinamakan basikal itu, ya. Basikal itu ada brek, ditanggal jadi basikal aja. Betul tak? Yang dinamakan motosikal, elok-elok boleh duduk dia bagi yang atas motosikal. Betul tak? Jadi kita panggil remaja gila-gila, kita panggil. Gila tak gila bagi yang atas motor. Ini sekalian, maknanya dia tak tenang. Hati tak tenang. Bagaimana nak tenang? Itu dia. Back to basic, kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah, menghayati, duduk dalam majlis ilmu, ya. Kita hadis sekalian, ada di antara kita masuk yang dinamakan nafsu, dia akan muda selama-lamanya, hadis sekalian. Walaupun umur kita 100 tahun. Walaupun umur kita 70 tahun, tanya, Pak Haji nak kahwin lagi? Jangan-jangan kata tak nak, hadis sekalian. Nak beritahu dia akan muda selama-lamanya. Maknanya hati kita jenis mengelojak, nafsu kita. Ya, maka kenapa dia? Bukan. Kalau dalam apa dia? Dalam agama Hindu, agama Buddha misalnya, kalau kita belajar perbandingan agama, mereka akan apa dia? Mereka, ya, bila nak sampai ke tahap nirvana, ya, satu kemuliaan yang tertinggi, kenapa dia? Kena buang nafsu. Macam mana nak buang hadis sekalian? Nafsu. Ya, Islam kita tak mengajar untuk buang nafsu, tapi mengurus nafsu hadis sekalian. Ya. Kita tengok hadis sekalian, ada di antara kita yang masih sibuk dengan dunia. Ya. Patutnya umur 70, umur 60 dan ataupun dah pencen ni, patutnya kita dekatkan diri pada Allah SWT. Tapi ada yang sibuk lagi. Sibuk apa dia? Tuh, buat rumah kat kampung. Ya, buat rumah besar 3 tingkat. Ya, kemudian apa dia? Beli kereta besar pula. Lepas tu kahwin bini besar pula. Allah. Ini sekalian, saya nak tanya ni sekalian, berapa lama kita boleh apa dia? Kita boleh duduk kat dunia ni? 100 tahun lagi? 1000 tahun lagi? Dah. Tapi Rasulullah sebut, ya, umat aku dia akan mencintai pada akhir zaman, atau dia akan mencintai benda yang bukan milik dia. Ini sekalian, harta yang kita kumpul milik kita ke milik waris nanti bila kita mati? Milik waris. Jadi kita mencintai benda yang apa dia? Benda yang akan menjadi milik orang lain. Maknanya bukan milik kita. Sahabat jadi pelik, ada ke? Ada. Buktinya hari ini sekalian. Ada di antara kita pagi-pagi je pergi Maybank.
tengok angka baki-baki. Oh hari ni mungkin dia ada buat rumah sewa ke apa, jadi dia check. Suka hubbud dunia, cinta kepada dunia ni sekalian. Ya. Jadi benda ni hadirin sekalian, dia tak tenang, hati tak tenang. Tengah sembahyang tak tenang. Ya, Allahu akbar. Duit pencen nak buat apa ni? Nak beli rumah baru ke kahwin lagi? Ni. Tak tenang, hati tak tenang. Selagi mana diri kita hati belum tenang hadirin sekalian, maka apa dia? Maka kita bimbang hadirin sekalian, ya. Apabila kita kembali pada Allah, kita dalam keadaan tak selamat. Kita tengok hadirin sekalian, orang yang mana dia semakin dekat dengan Allah, hatinya semakin tenang dan tenang. Bukan tidak diuji oleh Allah. Disebut dalam surah Al-Ahzab hadirin sekalian. Ya, hunalika betuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan syadida. Di sana confirm orang mukmin digoncang sedahsyat-dahsyatnya hadirin sekalian. Diuji, digoncang sedahsyat-dahsyatnya. Begitu orang mukmin diuji, tapi hati tenang. Sebab apa boleh tenang hadirin sekalian? Sebab dia dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana nak dekat dengan Allah Taala ni sekalian? Dengan jalan kita meninggalkan dunia sebelum meninggal dunia ni sekalian. Dunia telah ditinggalkan. Ni sekalian sebelum meninggal dunia. Ya, baik hadis sekalian, bila kita tengok hadis sekalian, ya, para alim ulama, para wali-wali Allah, mereka sangat cinta dengan kematian. Kita takut kan apa dia? Kita tak ready hadis sekalian. Ya, tengah berdakwah ni tiba-tiba ada orang acu pistol pula. Kamu teruskan dakwah, saya tembak pecah kepala. Kalau orang hebat cakap apa? Tembaklah. Kenapa? Cepat sikit saya masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah. Kenapa cakap ni tu hadis sekalian? Sebab apa dia? Keimanan dan kefahaman. Ya, kalau kita fikir anak bini, betul tak? Kita fikir harta kita nak letak mana. Hadis sekalian, nak begitu orang yang hebat, cara berfikiran yang hebat. Baik hadirin sekalian, hati kita sentiasa tidak tenang kan apa dia? Kerana dunia yang mana apa dia? Semakin umur kita dihabiskan, semakin banyak harta kita di dunia ni. Semakin itulah beratnya kita untuk tinggalkan dunia. Seperti rumah kita hadirin sekalian. Kita hiasi dengan televisyen 55 inci misalnya. Ya, kita pasang wifi, kita pasang astro, kita pasang kemudahan-kemudahan. Bunyi je azan, Allah cinta best ni. Ya, jangan benci cintaku. Ini sekalian, orang yang iman kuat tutup TV. Kalau tak kuat, ya, yang jom ada kuliah malam ni. Bang, sedap ni cerita, jangan benci cintaku ni. Nampak tak? Itu namanya nafsu. Yang mana apa dia? Yang tak tenang. Ya, macam darah muda juga. Ya, nafsu dia akan muda selama-lamanya di sekalian. Walaupun umur kita 100 tahun pun, muda tetap muda. Cuma fizikal kita je Allah Ta'ala uji, betul tak? Kalau umur kita 70, macam 17, Allah hadirin sekalian. Ya, nak bagi tahu hadirin sekalian, siapa yang nak masuk syurga, dia kena belajar untuk apa dia? Memberi ketenangan pada dirinya. Anak-anak muda kita hari ni tak tenang hadirin sekalian. Cuba tak percaya matikan wifi kat rumah. Tenang tak tenang? Cuba apa dia? Cuba yang dinamakan blackout. Ya, bateri pula tinggal 2%. Tenang tak tenang? Mula menggelupu. Ayah, macam mana nak online ni ya? Ya. Online je lah. Allah tak pernah offline dengan kamu. Nampak tak? Hadirin sekalian, ya, anak-anak kita hari ni, dia tenang ke tak tenang? Tak tenang. Selagi mana tak tenang, selagi itu belum selamat. Kenapa dia? Hanyut, lalai. Ni kita belajar ni. Ya, peringatan bagi orang yang lupa. Baik hadirin sekalian. Ya, seterusnya. Ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya. Minta izin lah. Isi minyak dulu takut berhenti tengah jalan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadis sekalian. Ya, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila radiyatan mardiyah. Ya. Radiyatan mardiyah. Hai roh yang tenang, kembali kepada Tuhanmu dengan perasaan rela dan diredai. Ini sekalian, nak dapat diredai. Macam mana nak dapat diredai oleh Allah SWT? Kita selalu cakap apa dia ni sekalian? Ya, kita kena apa dia? Kita kena cari reda Allah. Reda Allah ni apa dia? Tu dia. Ya, jadi kita tanya anak-anak kita, reda apa reda? Ya, tak tahulah. Cuba tanya ayah. Ya, reda apa? Reda lah. Reda ni hadis sekalian, maknanya apa dia? Reda ni yang pertama maksudnya kita apa dia? Kita terima. Hadis sekalian, kita terima apa dia? Kita terima segala qada dan qadar Allah SWT. Itu dia. Ya, jadi Allah Taala letakkan kita di BSP, kita terima. Itu reda ni sekalian. Ya, itu dia. Kemudian yang kedua, reda ni apa dia? Reda ni maksudnya kita mengharapkan kasih dan sayang hanya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Pengharapan hanya pada Allah. Ini maksud reda ni sekalian. Hari ini ramai orang apa dia? Dia buat sesuatu kerana reda manusia, bukan reda Allah. Kenapa datang masjid? Tak pernah datang masjid ni. Ya. Kebetulan bang, hari ni motor Wisuku baru sampai rumah.
Rupa-rupanya datang masjid tujuannya nak tunjuk ke orang. Hadirin sekalian, maknanya dia kejar redha manusia bukan redha Allah Subhanahu Wa Taala. Ada tak gitu? Ada. Hadirin sekalian, selagi mana hati kita berpaut kepada manusia, selagi itu kita akan dikecewakan sampai bila-bila. Hadirin sekalian. Hadirin sekalian, kita nak percaya kepada manusia, jangan letakkan pengharapan pada manusia. Kerana kita juga manusia, kita juga pernah buat silap. Ini sekalian, berapa ramai orang yang mana macam duit shilling, depan lain, belakang lain, tahu tak? Berapa ramai yang mana kawan jadi musuh, hadirin sekalian. Berapa ramai yang musuh jadi kawan hari ini, betul tak? Nak beritahu hadirin sekalian, dalam hidup jangan letakkan pengharapan dan kepercayaan sepenuhnya kepada manusia. Kerana manusia tetap manusia yang mana dia apa dia? Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dini. Ya, manusia ni sifat apa dia? Hatinya berbolak balik. Hari ni boleh suka, besok boleh tak suka. Dulu kata benci, sekarang suka. Hadirin sekalian. Ya, nak beritahu apa dia? Nak beritahu letakkan redha hanya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala, ya, kemudian kita apa dia? Kita mendambakan redha, hanya minta pandangan daripada Allah, bukan pandangan daripada siapa-siapa, hati kita tenang. Ada orang ni sekalian, bila dia buat satu dia tak tenang. Ya, bila kerja rasa gaji dah semakin banyak tapi tak tenang. Kenapa tak tenang? Kerana dia masih lagi apa dia? Dia masih lagi nakkan redha manusia. Manusia takkan pernah redha pada kita, hadirin sekalian. Ya, kita cari duit banyak sebab apa dia? Sebab kita tak boleh tengok orang sebelah beli kereta baru. Kita mula pening-pening nak pitam-pitam. Jiran sebelah boleh beli kereta baru, aku tak boleh ke? Kita pun tambah lagi part time malam pula. Ya. Hadirin sekalian, kita nak redha manusia, nak pandangan manusia. Tapi kalau pandangan Allah, ini sekalian, kita cuma suruh buat apa dia? Apa yang termampu dan ikut keperluan kita. Ya, yang mana apa dia? Yang mana cukup menjadi harta kita, jambatan untuk bertemu dengan Allah. Tapi oleh kerana, kenapa kita jadi tak tenang dalam hidup? Ya, fikir apa orang kata kan? Betul tak? Jah, nak kahwin ni cuma 2 kemah je ke? Kan? Paling-paling 10 kemah. Nampak tak? Kita fikir apa orang kata. Kalau fikir apa yang Allah kata, tenang tak kita? Tenang, hadirin sekalian. Ya, jadi selagi mana diri kita meletakkan bergantungan, ya, pengharapan pada manusia, selagi itu tak akan tenang dan bahagia. Kita sentiasa keluh kesah. Kenapa saya buat baik dengan anak saya menconteng arang muka saya? Kenapa saya sebagai cikgu, hari-hari saya berbakti kepada, ya, bangsa saya. Tapi hari ini dicocok tayar saya sampai bocor. Tergamak dia buat macam tu. Ya, kita pun jumpa, Ustaz. Ya, tergamak kan Ustaz? Ya, orang buat macam ni kat saya, kan? Patutlah. Kenapa patut? Ya, sebab apa dia? Sebab apa yang berlaku ni ada hikmah Allah Taala jadikan. Ya, kamu, ya, hadirin sekalian, ujian nak mengajar kita tentang ikhlas. Hadirin sekalian, apa yang berlaku itu anak-anak bangsa kita, bila kita buat sesuatu, ya, contohnya bila kita buat baik pada anak derhaka kepada kita, hadirin sekalian, Allah Ta'ala nak ajar kita tentang ikhlas. Rupa-rupanya selama ni kita buat baik kerana anak kita dikecewakan akhirnya. Rupa-rupanya kita buat baik kerana apa dia? Kita buat baik pada anak-anak murid kita, akhirnya kita dikecewakan. Rupanya apa dia? Rupanya kita sebelum ni mengajar tidak ikhlas. Kita bukan mengajar kerana Allah, tetapi kerana manusia semata-mata. Jadi bila kita buat baik tapi tidak dihargai, kita akan kecewa. Sebab sebelum ni hadirin sekalian, saya pernah menguruskan ma'had di Mesir. Hadirin sekalian, ada seorang ustaz saya jemput jadi warden. Akhirnya di sekalian, ketika mana ada beberapa kes lah, ya, bawa telefon dan sebagainya, saya pun, Ustaz, tergamak Ustaz, ya. Dia buat dekat Ustaz macam tu. Tak ada apa. Saya okey dah, okey. Kenapa Ustaz cakap macam tu? Ya, sebab saya buat kebaikan bukan untuk pujian dan bukan untuk dikesahkan oleh siapa-siapa. Saya buat kerana Allah. Ya, saya buat ni untuk Allah, bukan untuk manusia. Jadi saya tak perlu kecewa pun. Dia buat sesuatu ke saya, ya, memberi pahala sabar kepada saya. Ya, bila dia beri sesuatu yang baik, dia jadi anak yang soleh, memberi apa dia? Pahala syukur kepada saya. Nampak tak positifnya hadirin sekalian? Bila kita mengharapkan redha Allah Subhanahu Wa Taala, tak kisah pun apa yang berlaku hadirin sekalian. Ya, kita ikhtiar. Ya, maknanya apa dia? Kita didik, kita bagi apa dia? Kita bagi saranan, bukannya kita ikhtiar biar saja. Tapi bila tak berjaya, hadirin sekalian, dia tidak mengeluh. Tapi apa dia? Ya, tapi dia tenang. Sebab apa tenang? Sebab hadirin sekalian, dalam hidup pengharapan hanya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan letakkan pengharapan kepada manusia, nanti kita akan apa dia? Dikecewakan.
Hadis sekalian, saya nak tanya pada diri saya dan semua. Hari ini kita kecewa sebab apa? Manusia kan? Kita kecewa dengan jiran kita kan? Dengan kita misalnya. Kita kecewa dengan siapa? Anak kita kan? Contohnya. Kita kecewa dengan siapa? Kawan kita kan? Nampak? Sebab apa dia? Sebab kita meletakkan pengharapan. Apa pengharapan dia? Kita harap dia jadi macam ni. Kita harap dia macam ni. Tapi tak macam tu. Ini sekalian. Kecewa kita. Tapi siapa yang meletakkan pengharapan pada Allah? Ini sekalian. Hati tenang. Ada orang datang masjid sebab nak pujian. Bila orang tak puji, kecewa dah. Kecewa. Ada orang buat baik sebab apa dia? Sebab nak naik pangkat. Tapi bila dah mengampu, tapi tak dinaikkan pangkat. Tenang tak tenang? Tak tenang. Selagi mana pengharapan, pegantungan kepada manusia, ya, maknanya apa dia? Redha kita kepada manusia, selagi itu kita tak akan dapat ketenangan. Sebab tu ketenangan ni hadirin sekalian, ya, disatukan dengan apanya? Dengan redha. Ha. Rela dan diredai. Hadirin sekalian, nak begitu hadirin sekalian. Dalam bahasa Arab, ya, dia akan apa dia? Bahasa Arab dia suka menyatukan, ya. Contohnya kalau apa dia? Kata serti yang bersamaan, hadirin sekalian. Itu memang bahasa Arab, ya, hadirin sekalian. Kalau kita tengok di sini, ya. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji' ila rabbiki radiyatan mardiyah. Allahumma salli. Itu radiyatan mardiyah. Ha? Mardiyah dengan radiyah ini satu asal huruf yang sama. Ha, itu biasa hadirin sekalian. Adakah maksudnya sama? Tidak. Dia tetap tidak sama. Radiyatan mardiyah. Ya. Anki ila rahmatillahi ta'ala wa ridwanihi. Ya. Kemudian apa dia? Wa idza ukhrijat ruhuhu wudi'at ala dhalikal misk wa raihan wa tuwiyat alaihi al-harirah wa bu'itha biha ila, ya, aliyin, ya, aliyin. Apa maksud dia? Kembalilah kepada rahmat dan keredaan Allah, maka, ya, jika telah keluar rohnya, langsung diletakkan di atas misk. Ya, kalau sini tulis misik, ya, misk. Dia bunyinya misk, misk. Huruf kaf ada angin, misk. Ya, dan bunga-bunga itu dan dilipat dengan sutera, lalu dibawa ke Aliyin, ya. Dibawa ke mana? Aliyin. Jadi tanya saya, Aliyin tu di mana? Wallahu alam lah, ya. Wallahu alam. Adapun orang kafir, ya. Ini hadirin sekalian, orang-orang yang soleh, orang mukmin, apabila dia meninggal dunia, ya, malaikat akan datang bawa apa dia? Bawa kain sutera. Hadirin sekalian, bukan kain sutera kita ni, tapi kain sutera daripada syurga lah hadirin sekalian. Ya, yang berisi dengan kasturi, wangi-wangian. Ya, tangkai-tangkai bunga. Ya, kemudian dicabut rohnya bagaikan mengambil rambut di dalam adunan. Ya, maknanya apa dia? Dengan lembut kita adun, ya, sesuatu hadirin sekalian, pada ada rambut kita cabut secara perlahan-lahan hadirin sekalian. Ini untuk orang yang soleh hadirin sekalian. Ya, kemudian untuk orang kafir pula, ya. Apa berlaku? Wa innal kafir idza ikhtadara atathul malaikah numisuhin min sya'rin fihi jamrun fatunza'u ruhuhu intiza'an syadidan, ya. Ini hadirin sekalian. Adapun orang kafir, jika sakaratul maut itu datang, ya, didatangi oleh malaikat yang membawa kain bulu, di dalamnya ada api, ya. Kain bulu, di dalamnya ada api. Api apa hadirin sekalian? Api neraka. Api neraka hadirin sekalian berwarna apa? Warna hitam. Yang mana kalau api neraka diletakkan, ya, baju api neraka diletakkan di timur, barat, utara dan selatan, confirm terbakar. Subhanallah. Panas tak panas api neraka? Panas. Panasnya api neraka ni hadirin sekalian, kalau kita pakai selipar je daripada api neraka, kepala boleh menggelegak. Subhanallah. Ini gambaran ni sekalian, tapi dia lebih panas. Apa yang kita gambarkan di dunia semua tak betul ni sekalian. Ya. Kerana apa dia? Kerana kita di dunia. Kita gambarkan syurga, bidadari. Boleh tak gambarkan? Boleh, tapi tetap tak betul. Kita bayangkan itu baru bersifat dunia. Yang ni, kita bayangkan api neraka, oh api, ya, oh, tetap tak betul. Kita cuma boleh cakap je. Kenapa dia? Dia sangat berbeza. Kerana alam yang berbeza. Hadirin sekalian, kita tak boleh cakap benda yang apa dia? Yang benda kita lihat dan benda yang kita rasa. Betul tak? Hadirin sekalian, kita makan apple. Macam mana nak bagi tahu orang yang
apa rasa apple tu. Melainkan apabila kita ambil apple, kita makan, baru kita tahu rasa apple. Rasa apple macam mana? Kita boleh cakap manis. Manis macam mana? Rasa apple hijau macam mana? Masam. Masam macam mana? Masam. Adakah masam macam pelam? Tak. Adakah masam macam makan jambu? Tak. Adakah masam macam makan asam jawa? Tak. Macam mana? Masam yang macam mana? Tak boleh. Betul tak? Itu baru bersifat dunia. Tak boleh nak digambarkan dah. Ini lagi bersifat akhirat. Betul tak? Benda ghaibiyah. Lagi tak boleh digambarkan. Bolehlah nak gambarkan. Oh, gambarkan api neraka julang-julang. Ya, kena bakar. Ya, tapi tetap tak sama. Dan 100% takkan sama. Ya, hadirin sekalian. Ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seterusnya. Ya. Hai roh yang jahat. Ya, subhanallah. Belum lagi ya. Maka dicabut rohnya dengan kekerasan sambil dikatakan kepadanya. Ya. Dicabut dengan keras. Hai roh yang jahat, keluarlah menuju murka Tuhanmu ke tempat yang rendah hina dan seksanya. Maka bila telah keluar rohnya, diletakkan di atas api dan bersuara seperti sesuatu yang mendidih, kemudian dilipat dan dibawa ke sijin. Hadis sekalian. Ya, mana orang-orang mukmin dibawa ke Aliyin, orang-orang kafir dibawa ke sijin. Hadis sekalian. Ya, ke dalam neraka lah. Jadi hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, ya, orang kafir ni hadirin sekalian tidak boleh masuk syurga selama-lamanya. Orang Islam boleh masuk syurga. Ustaz, ya, saya buat maksiat ni boleh masuk syurga tak? Boleh. Oh, tak apalah, saya buat maksiat lah Ustaz. Ya, memang. Tapi kena transit dulu dalam neraka. Itu dia. Satu neraka berapa lama pula kita nak duduk dalam tu. Betul tak? Hadirin sekalian pernah pergi umrah, yang biasa travel tahulah. Kalau boleh tak nak pilih transit, betul tak? Sebab transit ni penat, betul tak? Jadi siapa kalau kita nak pergi umrah, kalau boleh terus sampai umrah. Tak nak transit. Kecuali transit kita nak pergi jalan ke, tu lain cerita. Ini transit dalam lubang neraka, siapa nak? Ini sekalian, nak beritahu, kan? Ustaz, betul ke orang Islam ni buat maksiat boleh masuk syurga? Boleh. Kan? Tapi kena transit dalam neraka, kena jelaskan yang tu, kena transit dalam neraka Allah Subhanahu taala. Jadi kita bimbanglah di sekalian. Neraka Allah ni panas. Ya. Mudah-mudahan kita semua dijauhkan. Amin insya-Allah. Ya. Seterusnya Al-Fakir Abu Ja'far meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, seorang mukmin jika diletakkan di kubur, maka diperluas kuburnya itu hingga 70 hasta. Ya. Dan ditaburkan padanya bunga-bunga dan dihamparkan sutera. Dan bila ia hafal sedikit dari Al-Quran, cukup untuk penerangannya. Jika tidak, maka Allah memberikan kepadanya nur cahaya penerangan yang menyerupai penerangan matahari. Jadi sekalian, cukup sampai situ. Ini sekalian, barang siapa yang baca Al-Quran, bukan saja kuburnya terang, rumahnya terang sampai ke langit. Subhanallah. Maka di antara kita ada sekalian yang rumahnya lampu banyak. Orang lalu tahu dah rumah ni haji siapa. Terang. Sekalian, ada rumah kita tak pasang lampu jalan banyak. Ya, adalah satu itu pun, ya, satu je lah untuk menerangi. Di sekalian, rumah kita tak terkenal, orang lalu lalang pun tak tahu ni rumah siapa, lampu pun tak ada. Misalnya di sekalian, rupanya kita seorang yang membaca Al-Quran, rumah kita terang sampai ke langit. Subhanallah. Tidak terkenal di penduduk dunia, namun terkenal di penduduk langit. Subhanallah. Ini kita nak di sekalian. Tapi kalau rumah kita banyak lampu di dunia, dalam masa yang sama kita baca Al-Quran lagi bagus. Betul tak di sekalian? Ya, jangan kita ustaz ni cerita pasal dunia, akhirat je. Dunia pun kena juga kita dudukkan dunia. Betul. Jadi kita nak apa dia? Seimbang di sekalian. Ya, kalau boleh dunia kita dapat, akhirat pun kita kena dapat. Yang saya apa dia? Yang saya kita risaukan, ramai kita hanyut dengan dunia, itu dia. Kerana apa dia? Majoriti dan ramai ya di antara kita hadis sekalian ya, yang mana bila dia dapat dunia terlalu banyak, dia lupa. Kerana dunia ni juga satu apa dia? Dunia ni satu halangan. Ya, bayangkan kita ni hadis sekalian, di rumah pun cukuplah. Ya, bila kita ada telefon, bila ada wifi di internet, ya hadis sekalian, kita berat nak keluar rumah. Bukannya nak kembali ke rahmatullah. Nak keluar rumah pun berat. Macam mana kita nak kembali ke rahmatullah? Lagilah berat. Kenapa berat? Karena kita tahu hadis sekalian, mati pemutus nikmat. Betul tak? Tapi orang beriman mati penyambung nikmat. Nikmat apa dia? Dapat bertemu dengan Allah SWT. Orang hebat, orang soleh, dia mati bukan dia nak masuk syurga, bukan sebab nak masuk syurga.
Dia nak masuk syurga sebab dengan masuk syurga dapat melihat wajah Allah subhanallah. Kita nak masuk syurga sebab apa dia? Ustaz, ada bidadari, ada taman-taman, ada istana. Itu bayangan kita kan. Tapi orang hebat, dia masuk syurga sebab nak bertemu dengan kekasihnya. Ini sekalian kita, apa jua jalan tak kisahlah. Janji boleh jumpa kekasih kita, betul tak? Bukannya sebab kapal terbang tu mahal ke apa ke, saya nak pergi sekian-sekian tempat nak jumpa kekasih saya. Naik apa pun tak kisah. Nampak tak? Bukan sebab penerbangan tersebut, tapi sebab apa dia? Sebab dengan penerbangan tersebut dapat menghubungkan saya dengan kekasih saya. Ini sekalian, orang yang mana cintanya kepada Allah yang sangat mendalam, itulah dia punya matlamat dan objektif tujuan. Nak masuk syurga, bukan sebab nak masuk syurga, tapi dengan masuk syurga jalan untuk bertemu dengan kasihnya, iaitu Allah. Subhanallah. Jadi kita boleh scan di kita. Jauh tak apa. Ya, kita proses. Jadi sekalian, tak ada orang yang mana pun dia masuk Islam, dia terus pun dia boleh terus dapat semua benda jadi ikhlas tu dah. Semuanya melalui proses dan proses. Jadi sekalian. Baik, seterusnya hadis sekalian. Ya. Dan bila ia hafal sedikit dari Al-Quran cukup untuk menerang, ya, penerangannya. Jika tidak, maka Allah memberikan kepada nur cahaya dengan penerangan yang menyerupai penerangan matahari. Dan ia dalam kubur, ya, bagaikan pengantin baru. Subhanallah. Jadi sekalian, ya, orang yang mana hafal Quran, orang yang mana baca Al-Quran, kuburnya akan terang di sekalian. Ya, kalau kita jenis malas baca Quran, baca WhatsApp dia selalu di sekalian. Kita nak berapa bateri kereta untuk menerangi kubur kita ni sekalian. Ya, berapa biji torchlight boleh terangkan kubur kita. Berapa hari boleh bertahan bateri itu. Ya, orang yang baca Quran, subhanallah, sangat ajaib ini sekalian. Hari ni pada akhir zaman ni nak jumpa orang yang baca Quran ni susah, betul tak ni sekalian? Ya, baca WhatsApp, baca mesej, anak-anak kita hanyut kan main PUBG Mobile Legend. Habis jadual hidup bertukar daripada malam waktu tidur, waktu malam dia apa dia? Main PUBG Mobile Legend. Betul tak? Waktu siang lah pula dia tidur. Ini sekalian, ni boleh merosakkan apa dia, ekosistem dalam badan. Ya, yang mana sunnahnya malam adalah waktu tidur, siang waktu berjaga, tapi dia tukar. Ini sekalian, macam mana masa depan anak-anak muda pada akan datang? Apabila apa dia? Apabila ya melalui hidup yang tidak sihat seperti ini. Hadirin sekalian, kita bimbang kerana apa dia? Kerana hiburan ini boleh menghilangkan fokus. Ya, fokus kalau orang dulu tujuan belajar. Tujuannya apa dia? Untuk meninggikan kalimah Allah. Untuk apa dia? Membawa masyarakat dekat pada Allah. Hari ini anak-anak kita belajar kerana mak ayah suruh. Mereka tak tahu fokus dia adalah game. Ya, jadi ini kita bimbang ini sekalian. Bila yang dinamakan apa dia? Bila dinamakan anak-anak kita hanyut dan hanyut begini, kita bimbang. Masa depan anak-anak kita besok yang mana mereka akan menggantikan tempat kita. Mungkin ada di antara hadapan saya ini YB, doktor, pensyarah, guru-guru, penggali kubur dan sebagainya. Kita semua akan digantikan oleh anak-anak muda kita, betul tak? Yang mana kalau mereka ini hadirin sekalian, ya, mereka jauh dan lalai pada Allah, bagaimana mereka ingin menyambung legasi-legasi kita dengan baik. Betul hadirin sekalian, ya, kitab Tanbihul Ghafil ini kita kena tanam pada anak-anak muda kita, ya, bahawa hidup ini adanya mati. Itu noktah dia. Ya, mereka ni seronok sangat main game ni, macam hidup selama-lamanya ni sekalian. Ya, bila kita panggil tak nak menyaut, betul tak? Anak-anak muda kita hari ni. Ya, kurang ajarnya dia dengan mak ayah. Ya, mak ayah panggil mat, dia main apa dia? Dia main PUBG Mobile Legend tu. Jadi sekalian, lalai dia. Tahu tak derhaka kepada mak ayah? Dia tak tahu dan sekalian. Ya, derhaka kepada mak ayah dosanya kedua terbesar selepas buat syirik kepada Allah Subhanallah. Ni anak-anak kita tak tahu. Tu yang boleh apa dia? Dia boleh kurang ajar. Depan mak ayah patutnya kena letak phone. Dia main phone depan mak ayah. Biadab kan? Nanti sekalian, anak-anak muda kita tak tahu benda ni. Ya, kerana apa dia? Kerana mereka telah hilang fokus dalam hidup. Jadi hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, bagaimana nak kembalikan cerita berkenaan tentang perkara sam'iyah. Yang mana apa dia? Perkara sam'iyah ni yang kita cerita pada malam ni. Apa perkara sam'iyah? Perkara yang mana apa dia? Yang kita tidak boleh tahu melainkan daripada simai, mendengar daripada baginda Rasulullah. Disampaikan oleh para sahabat kepada tabi'in, kepada para alim ulama dan sampailah ke kita berkenaan tentang adanya syurga dan neraka, adanya akhirat, adanya apa dia? Adanya azab kubur. Ini kita perlu cerita. Ini bang, kamu jangan buat pasal. Kau buat pasal, CCTV abah dah pasang. Kau balik nanti kenalah. Ya, anak kita keluar je kita kerja, dicabut CCTV. Nampak dah? Tapi kita kena cerita tentang sam'iyah, syurga neraka bang. Walaupun kat rumah abah tak ada CCTV, tapi Allah melihat. Itu dia. Kalau mu buat masalah, kamu derhaka, melawan cakap mak ayah, kamu kena ingat syurga
di bawah telapak kaki ibu. Ya, bukan cek bawah kaki mak tu ada syurga dah. Nak bagi tu perumpamaan. Ya, bahawa apa dia? Nak dapat syurga kena dapat maridallah min ridal walidain. Tak akan dapat redha Allah melainkan dengan kita dapat redha daripada mak ayah. Ni hadis sekalian. Ya, kena cerita tentang sam'iyah perkara ini. Ingat orang kita cerita ni balik rumah, naik kereta ni, bang. Kamu jangan buat maksiat, jangan buat dosa. Kamu tahu tak? Orang yang buat maksiat pada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah Taala sebut, ya para ulama sebut dalam sebuah hadis, kitab Tanbihul Ghafilin, ayah belajar tadi yang dikarang oleh Abu Lais As-Samarkandi, kemah ayah ni. Yalah, ayah pergi kuliah. Ya, nak bagi tahu apa dia? Yang mana orang kafir ini, ya sakaratul maut ni datang oleh malaikat, akan membawa kain bulu, dalamnya ada api neraka nak. Ya, yang mana apa akan disentap, dicabut dengan apa dia? Sambil Allah Taala kata apa dia? Wahai roh, ya, malaikat kata, wahai roh yang jahat, keluarlah menuju murka Tuhan kamu. Siap buat gaya. Ni sekalian, itu dia. Tapi kalau abang jadi orang yang soleh, apa dia? Malaikat akan datang membawa apa dia? Wangian kasturi, ya. Daripada tangkai-tangkai bunga, dicabut rohnya bagaikan rambut yang mana apa dia? Ya, ditarik daripada adunan, ya. Kemudian ya Tuhan nafsul mutmainnah, ya, wahai, ya, roh yang tenang, kembali kepada Tuhanmu dengan perasaan rela dan diredai oleh Allah. Itu dia. Ini tujuan kita dapat ni sekalian pada malam ni. Tujuannya untuk kita cerita dan berkongsi pada orang lain. Nah, Rasulullah sebut, bila kita sampaikan kepada orang lain, boleh jadi orang yang mendengar lebih faham daripada kita yang mendengar. Ni sekalian, saya sampaikan pada tuan-tuan, boleh jadi tuan-tuan lebih faham dan lebih amal lagi ni sekalian. Besok nanti dekat dalam neraka, ya, dekat akhirat kita tengok berapa ramai ustaz-ustaz masuk dalam neraka Allah SWT. Berapa ramai orang alim-alim masuk dalam neraka Allah. Sebab apa dia? Ustaz, kenapa masuk neraka? Ya, rupa-rupanya saya dulu cuma sampaikan aja, tapi awak semua ni yang amalkan. Jadi awak lebih baik. Sebab itu awak semua masuk dalam syurga. Nampak tak? Hadis sekalian. Nak beritahu ni amaran. Dan juga apa dia? Teguran untuk diri saya sebagai penyampai. Yang begitu di sekalian, kita ni kadang-kadang bila share sesuatu pada orang, boleh jadi orang yang dengar lebih faham dan lebih amal daripada kita. Sebab itu, bila dapat sesuatu kita kongsikan. Boleh insyaAllah. Ya, baik. Hadirin sekalian. Ya. Seterusnya. Ya. Dan ia dalam kubur bagian pengantin baru. Ya, jika tidur maka tidak ada yang berani membangunkan kecuali kekasihnya sendiri. Maka ia bangun dari tidur itu bagaikan yang masih kurang masa tidurnya dan belum puas. Kekasihnya siapa? Allah lah. Ya. Adapun orang kafir maka akan dipersempitkan kuburnya sehingga menghancurkan tulang rusuknya dan masuk ke dalam perutnya. Subhanallah, hadirin sekalian. Ya, orang kafir, ya, tulang rusuk akan apa dia? Akan rapat sehingga, ya, tulang-tulang kita ni masuk ke dalam perut kita. Ya, menjadi satu, hadirin sekalian, ya. Kemudian apa dia? Lalu dikirim kepadanya ular segemuk leher unta. Hadirin sekalian, siapa pernah tengok leher unta? Ya, ini bayangan sajalah, ya. Maka makan dagingnya sehingga habis dan sisa tulang semata-mata. Lalu dikirim kepadanya malaikat yang akan menyeksa, iaitu yang buta tuli dan bisu, dengan membawa pemukul dari besi yang langsungnya dipukulkan. Sedang malaikat itu tidak mendengar suara jeritannya dan tidak melihat keadaannya supaya tidak dikasihaninya. Datang malaikat yang apa dia? Yang buta dan juga apa dia? Peka. Ini sekalian. Buta dan juga apa dia? Dan juga yang tidak mendengar, ya. Bisu dan juga, ya, tuli, buta. 3 package. Ya. Maknanya kalau kita di sekalian, ada orang datang seksa kita. Dia bawa parang, ya. Dia potong tangan kita. Sakit, tolong. Dia boleh tolong kita tak? Dalam keadaan yang pukul kita, yang libas kita tu peka, bisu, buta. Nampak tak? Maknanya tak ada belas kasihan kan? Nampak tak? Dia pukul, bantai. Kita cakap sakit ke, cakap apa ke, tak ada belas kasihan. Sebab apa dia? Allah Ta'ala jadikan malaikat yang seksa orang kafir tersebut buta, bisu dan juga peka. Nampak tak? Ini gambaran seksaan tersebut. Ya. Seterusnya hadirin sekalian, tidak mendengar suara jeritannya dan tidak melihat keadaannya supaya tidak dikasihannya. Selain itu, lalu dihidangkan seksa neraka itu tiap pagi dan petang. Ya.
Abu Lais berkata, siapa yang ingin selamat dari siksaan kubur, maka ia harus melazimkan 4 perkara dan meninggalkan 4 lainnya. Ya, apa dia ni sekalian? Yang pertama, menjaga sembahyang 5 waktu. Siapa yang tak nak kena siksaan kubur, yang pertama apa dia? Menjaga solat 5 waktu. Yang kedua, banyakkan bersedekah. Mulai daripada sekarang, banyakkan bersedekah hadirin sekalian. Bersedekah bukan semesti kena duit banyak. Bersedekah ini ada banyak cara. Antaranya mengangkat gangguan, halangan di jalan raya. Ataupun memberi senyuman kepada tempatnya. Bukan tabung lalu kita senyum ni sekalian. Ya, tabung tu tak nak senyuman kita, dia nak duit kita. Yang ni sekalian. Yang ketiga, sedekah melalui percakapan. Jaga percakapan kita, itu juga sedekah. Ini sekalian. Kalau banyak cakap, banyak salahnya, banyak dosanya, neraka tempat baginya. Ini hadis Rasulullah. Bahawa siapa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Bahawa siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah apa dia? Berkata baik ataupun diam. Ya, ittaqun nar apa walau bisyikki tamrah faman lam yajid fa bi kalimatin thayyibah. Takut kamu akan neraka Allah walaupun sedekah dengan sebiji kurma. Kalau tak mampu, berkata dengan perkataan yang baik. Bagaimana perkataan yang baik? Wa tawassau bil haqq wa tawassau bis sabr. Berpesan-pesan kepada kebenaran dan kesabaran, itu juga adalah sedekah ni sekalian. Ya. Bagaimana nasihat anak kita? Hari ni tak payah ketuk rumah anak kita. WhatsApp, bang, ayah pesan, jaga solat 5 waktu di mana saja anda berada. Ayah pesan, solat duha setiap hari kalau nak murah rezeki. Ayah pesan. Ya, ni pesanan kita sebagai orang tua ni sekalian kepada anak kita. Kena berterusan. Ini juga sedekah. Kemudian yang ketiga, banyak membaca Al-Quran. Siapa nak bahagia dalam hidup, kena banyak baca Al-Quran. Ustaz, banyak mana nak kena baca? Sebanyak mana kebahagiaan yang kita perlukan. Banyak itulah Al-Quran yang perlu kita baca. Hari ini anak-anak muda kita bahagia? Tak. Walaupun internet banyak, walaupun duit banyak, tak bahagia. Kenapa dia? Tanya, baca Quran tak hari ni? Baca tak? Tak baca. Itu sebab kamu tak bahagia. Siapa yang jauh dengan Allah, Allah akan jauh dengan dia. Siapa tak jaga Allah, Allah tak jaga dia. Maksud jaga Allah tu macam mana? Jaga apa Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Seterusnya, yang keempat, memperbanyakkan tasbih. Macam subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jadi sekalian, tasbih, zikir yang kita amalkan itu, ya, itu ringan. Silakan. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah ya karim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد
رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadirin sekalian. Baik, menjaga sembahyang, banyakkan sedekah, membaca Al-Quran dan juga banyakkan tasbih. Ada tak kat sini tulis kena banyakkan qiyamul lail? Ada tak? Banyakkan solat duha? Ada. Solat sunat? Ada. Hadirin sekalian, memperbanyakkan tasbih, zikir, doa, ya. Zikir, solat merupakan himpunan zikir dan doa, itu dia. Itu kena faham dia sekalian. Ya, maknanya apa dia? Maknanya solat sunat, ya, itu termasuk daripada zikir, tasbih. Dalam sembahyang kan, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi. Betul tak? Ada tak solat tasbih? Ada kan? Nak beritahu, hadirin sekalian, solat merupakan apa dia? Sebesar-besar tasbih, zikir dan juga doa. Ni sekalian. Jadi, ya, kita bermula dengan ringan, iaitu dengan zikir. Jadi kita bangun daripada tidur, jangan di antara kita yang bangun cuma berak kencing. Tapi apa dia? Dapat celik je 3 pagi, 4 pagi. Ustaz, tak mampu Ustaz nak bangun malam. Kenapa? Saya memang keturunan tak boleh bangun malam Ustaz. Allah. Habis tu waktu siang boleh tak? Waktu siang. Kan tak payah nak bangun kan? Duha buat tak duha? Tak buat juga Ustaz. Habis kalau terjaga waktu malam buat apa? Berak kencing je lah Ustaz. Allah. Lepas ni, bangun saja, doa, zikir ni sekalian. Ya, apa-apa zikir, doa, ya Allah, ampun dosaku ya Allah, zikir subhanallah ke apa. Ya, nanti bila hati kita dah mula lembut, ya, Allah Taala bagi kekuatan, kita buat himpunan zikir dan doa. Apa dia? Solat 2 rakaat. Betul tak? Ya, lepas tu buat lagi 4, 6. Itu proses. Jangan sampai kita celik, apa kita buat? Telefon abah, itu biasa kita cari telefon dulu. Bila celik. Betul tak? Tapi patutnya kita celik puji Allah. Sebab di antara, ya, yang kita mampu celik, tapi ramai lagi jutaan manusia yang hari tersebut dah tak mampu nak celik, dah pergi buat selama-lamanya. Sebab itu kita kena tanamkan rasa syukur. Subhanallah. Allah masih beri ruang dan peluang untuk kita terus hidup. Nampak tak? Sebab itu hadirin sekalian, bangun, zikir dulu. Ya, puji Allah. Doa dulu. Ya. Bila-bila masa. Mulai daripada malam ni insya-Allah. Ya. Seterusnya hadirin sekalian, sebab semua yang 4. Ya, kemudian apa dia? Ada 4 yang harus ditinggalkan, iaitu yang pertama dusta, bohong.
Jangan ada di antara kita yang berbohong, berdusta. Kerana berdusta ni boleh menghilangkan kepercayaan di sekalian. Ya. Kita buat prank, ya. Hello bomba, rumah saya terbakar. Kan? Bila datang, saya prank je sebenarnya. Bomba pun pegang. Buat kali kedua, kan, betul terbakar, bomba tak datang pada muka. Nak beritahu ni sekalian, jangan bohong, hilang kepercayaan. Ni sekalian, sekali buat bohong, orang dah hilang percaya pada kita. Ya. Kemudian yang kedua, khianah. Khianah ni maksudnya apa dia? Ya. Khianah ni banyak, ya. Kita ni banyak mengkhianati diri kita, mengkhianati masa, mengkhianati jawatan, mengkhianati tugas. Kita sebagai ayah mengkhianati tugas kita sebagai ayah. Kita suami, mengkhianati tugas sebagai suami. Ya, adik sekalian, setiap orang diberi amanah. Ya, dan lawan amanah khianat. Adik sekalian. Ya, ingat, orang yang khianat ni dia tidak akan bahagia sampai bila-bila. Kita hari ni, apa yang merobek kebahagiaan kita? Khianat. Adik sekalian, tengok bila anak-anak kita jauh pada Allah, merobek kebahagiaan kita. Apa yang khianatnya? Aku mengkhianati amanah ini sebab tu muda dulu tak hantar anak-anak aku belajar agama, faham agama, ya, akhirnya hari ini mereka jauh dengan Allah. Nampak tak? Kita menjadi orang yang mana apa dia? Khianat terhadap amanah yang Allah beri pada kita. Ya, kita sebagai orang yang berjawatan, hari ini telah pencen misalnya, teringat dulu masa pegang jawatan dulu. Ya, tengok baju-baju pencen, baju-baju jawatan kita, paku-paku dan sebagainya. Dulu masa pegang jawatan, kenapa tak bawa masyarakat dekat pada Allah? Kan merobek kebahagiaan kita ketika sekarang ni. Siapa yang khianat dalam hidup pasti dia akan bahagia ni sekalian. Ya, jadi siapa yang hari ini ada jawatan title sebagai anak, sebagai pelajar, jangan mengkhianati amanah yang diberikan. Apa juga title kita hari inilah, suami, anak, isteri, ya, apa-apa. Jadi sekalian. Seterusnya mengadu domba. Ya, mengadu domba ni apa dia? Ya, cerita keburukan orang dan sebagainya. Ya, mengadu itu, mengadu ini. Kamu nak tahu tak? Dia sebenarnya mengadu-ngadu. Jadi sekalian. Yang keempat, menjaga kencing. Ya. Sebab Rasulullah bersabda, tanazzahu 'anil bauli fa inna 'amma 'azabil qabri minhu. Bersih-bersihlah kamu daripada kencing sebab umumnya seksa kubur itu kerana kencing. Ini sekalian. Hari ini banyak di R&R, pusat-pusat, shopping kompleks menyediakan kencing di, betul tak, untuk lelaki. Kita jangan ni sekalian. Ya, kita orang belajar, kencing kena duduk. Ya. Jangan dibiasakan. Walaupun anak-anak kita kecil lagi kan. Kita angkat. Kita ajar dia pula dah. Ya, kalau terdesak tak apalah. Tapi pun kena bagi tahu. Abah ni buat sekali je tau ni. Tandas semua penuh. Kamu pun dah nak terkucir dah ni. Lepas ni jangan buat. Benda ni tak elok. Kenapa dia? Kerana bila berdiri, ya, percik. Bila percik, buat sembahyang. Betul tak? Kita nak mengaji, nak apa. Menyusahkan orang pun dia. Bila kita percik, misalnya, kencing berdiri anak-anak muda kita ni kan yang tak faham, tembak. Lepas tu, orang yang nak sembahyang pula, pergi masuk tandas tu. Ya, dia cangkung. Buka je paip, percikan yang kuning-kuning ni, kena pula dekat orang lain. Betul tak? Kan? Nampak tak? Dosa tu mengalir begitu saja. Yang kedua, ya, menghasilkan sumpah seranah yang banyak lah. Ni sekalian, bisa kita kencing diri, tak jiruh pula, kuning-kuning. Orang buka, orang sumpah 7 keturunan. 40 kali buka, melekat. Ni sekalian. Baik itu ni sekalian. Jadi, macam itulah jaga, ya, kebersihan kita lah. Jadi hadirin hadirat yang dirahmati sekalian, bersih-bersihlah kamu daripada kencing sebab umumnya seksa kubur itu kerana kencing, yakni cebok jangan sampai ada sisa. Harus bersih sebenar-benar bersih. Jadi saya nak, hadirin sekalian, kalau kita datang mana-mana RR, surau masjid, hadirin sekalian, sebelum kita duduk cangkung tu, kita ambil air, kita bersihkan dulu. Kita jadi cleaner di mana-mana saja. Belajar tawaduk hadirin sekalian. Ya. Jadi nak bagi tahu hadirin sekalian, tawaduk ni kita ambil bantuan guru ni Abdul Aziz Nikmat ni sekalian. Dia seorang India nak cari menteri besar. Mana tuan guru ni? Cari. Tuan guru ni Aziz ada ke? Ya, saya lah. Tengah apa tu? Tengah cuci tandas. Tengah bersihkan kolah. Allah. Menteri besar ni sekalian. Ya, ini yang kita boleh ambil ni sekalian. Belajar tawaduk. Ya, yang kedua apa dia? Menteri besar. Dia tak pernah tinggal solat duha. Kita YB bukan, ketua kampung bukan, solat duha tak buat. Astaghfirullahalazim. Jadi sekalian, ya, ni nak bagi tahu kita kena, ya, mencontohilah apa orang yang di sekeliling kita orang soleh-soleh, ya. Macam mana terbukti keimanan seorang bila telah mati? Oleh kerana telah meninggal dunia, baru saya boleh cerita kebaikan dia, betul tak? Ya, nak tahu istiqamah tak istiqamah seorang tu bila dah meninggal dunia, baru kita boleh cerita.
Sekarang ni kita cerita hebat YB tu tangsi ni, orang ni dia hidup lagi. Kita tahu penghujung hidup dia macam mana. Betul tak? Jadi nak tahu bukti bahawa kebenaran keimanan seorang apabila orang telah meninggal dunia. Jadi hadis sekalian, mudah-mudahan ya Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan terus istiqamahkan kita dalam kebaikan, amin insya-Allah. Itulah sedikit perkongsian kita pada malam ini. Mohon maaf atas kekurangan dan sebagainya. Minta bantuan tunjuk ajar daripada tuan-tuan sekalian ya, sekiranya ada pembetulan dan sebagainya ya. Jadi tuan-tuan boleh tandalah ya, insya-Allah pada pertemuan akan datang kita akan masuk pada surat 34 ya. Juga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kita akan masuk untuk sambung pada pertemuan akan datang insya-Allah. Jadi hadirin sekalian, sebelum mengakhiri ini sekalian ya, saya ada bawa oleh-oleh ya, siapa yang nak dapatkan madu, mungkin ada gout, cimanih, darah tinggi, asma dan sebagainya, demam, batuk, boleh amalkan satu sudu sebelum tidur, satu sudu bangun tidur. Boleh ambil dulu kat botol ada nombor akaun, boleh transfer bila lapang insya-Allah. Setiap pemberian bantu program dakwah saya sekitar Selangor dan Kuala Lumpur. Jadi mari kita sama-sama tadah tangan doa pada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampun dosa-dosa kami ya Allah. Dosa kami bergunung tinggi banyak ya Allah. Sudilah ampun dosa kami ya Allah. Api lighter pun kami tak sanggup tahan panas ya Allah. Macam mana kami sanggup menahan perihnya api neraka-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami ya Allah. Ya Allah, bimbing kami ya Allah. Pimpin kami ya Allah. Kami kami lemah ya Allah. Kami sentiasa tersasar di atas jalan yang lurus itu ya Allah. Bantu kami ya Allah agar kami dapat istiqamah dalam kebenaran ini ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, neraka-Mu sangat panas ya Allah. Kami tidak tertanggung akan azab siksaan-Mu ya Allah. Ya Allah, bantulah kami ya Allah untuk kami tetap istiqamah dalam kebaikan ya Allah. Ya Allah, kami yang mendatangkan ini semua bakal jenazah. Kami sedang menunggu giliran kematian kami ya Allah. Matikan kami semua dalam husnul khatimah ya Allah. Ya Allah, apabila kami meninggal dunia, sudilah anak-anak kami uruskan jenazah kami, mandikan kami, kafankan kami, salatkan kami, iringi kami ke kuburan dan membawa kami perlahan-lahan ke liang lahat ya Allah. Langkah demi langkah, seorang-seorang tinggalkan kami. Jangan biarkan kami seorang-seorang ditemani kalajengking dan ular ya Allah. Adalah anak-anak kami ya Allah, yang mana mereka ya Allah memberi hadiah terbaik berbentuk doa-doa pada kami ya Allah. Jangan sibukkan mereka bermain game ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami. Kami yang mendatangkan ini sekiranya ada hutang piutang, langsaikan hutang piutang kami sebelum ajal maut menjemput ya Allah. Kami yang mendatangkan ini ya Allah, sekiranya ada sakit sembuhkan penyakit kami ya Allah. Kami yang mendatangkan ini ya Allah, sekiranya ya Allah ada sakit sembuhkan penyakit kami ya Allah. Ada masalah kewangan dan kehidupan bantu kami ya Allah. Kami ya Allah matikan kami dalam husnul khatimah ya Allah. Ya Allah, anak-anak kami ya Allah, jangan ya Allah Kau lalaikan mereka ya Allah. Bimbing mereka dan pimpin mereka ya Allah. Ya Allah, kami yang mendatangkan ini ya Allah. Kami ya Allah, jauhkan kami daripada sifat hasad, riya, ujub, sum'ah, takabur. Bersihkan hati kami ya Allah daripada sifat sedemikian ya Allah. Dan ya Allah, kebentukkan hati kami ya Allah dengan sifat sabar, qanaah, redha, syukur dan sifat mahmudah yang lain ya Allah. Matikan kami semua dalam husnul khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Segala yang baik datang daripada Allah, kelemahan atas diri saya. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimina wal muslimat. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.